Assalamualaikum dan selamat datang sekali lagi ulasan pada Amans.my. Hari ini kita ada ulasan untuk peranti Samsung Galaxy Note Edge. Seperti anda boleh lihat, Note Edge adalah sebuah peranti unik dengan skrin pada bahagian sisi, iaitu skrin yang melengkung. Dan penambahan skrin ini diharapkan oleh Samsung untuk mereka memenangi semula perhatian daripada pelanggan yang nampaknya sudah banyak berpindah kepada pengusaha lain. Jadi, adakah peranti ini seperti Galaxy Note yang diperkenalkan oleh Samsung pada 2010 bakal menjadi ikutan pengeluar-pengeluar lain? Jadi, teruskan melihat ulasan ini untuk mendapat tahu apakah pendapat kami tentang Samsung Galaxy Note Edge. Baik, kita mulakan ulasan dengan sedikit sebanyak tentang spesifikasi dan rekaan peranti ini. Jadi, Note Edge adalah mempunyai spesifikasi yang sama dengan Galaxy Note 4. Jadi, di mana ia mempunyai skrin sebesar 5.6 inci, tapi ini sebenarnya dah lebih kecil jika dibandingkan yang ada pada Galaxy Note 4 ya. Pada Galaxy Note 4 ia mempunyai skrin 5.7 inci, jadi pengurangan sebanyak 0.1 inci, dan saya rasakan pengurangan itu berlaku kerana skrin yang sama telah dilengkungkan untuk pergi ke bahagian tepi. Diperkasakan dengan pemproses 2.7 GHz 4 teras daripada keluarga Snapdragon 805, RAM sebesar 3GB, muatan dalaman 32 ataupun 64GB dengan sokongan penambahan memori dalaman sehingga 128GB. Kita pergi kepada optik pula. Pada bahagian belakang kita terdapat kamera sebesar 16MP yang mampu mengambil video pada resolusi 4K. Pada bahagian hadapan pula, kamera sebesar 3.7MP yang mampu mengambil video, gambar, maafkan saya, dengan menggunakan mode wide selfie. Samsung masih mengekalkan penggunaan butang fizikal pada bahagian bawah. Jadi, pada bahagian kiri terdapat butang untuk multitasking dan bahagian kanan pula terdapat butang untuk back. Seperti anda boleh lihat, ia masih lagi menggunakan touchwiz, tetapi jika anda perhatikan betul-betul, perbezaan paling ketara terletak pada bahagian bawah di sini. Jika saya boleh tunjukkan, jika dahulu kesemua butang-butang yang anda lihat pada skrin sisi ini diletakkan pada bahagian bawah, jadi anda boleh mengakses pintasan pantas ini dengan menekan butang. Tapi kali ini hanya terdapat butang melakukan panggilan telefon dan juga butang untuk mengakses talak aplikasi pada bahagian bawah. Kesemua butang-butang yang biasanya terletak bahagian bawah, kini bahagian sisi, dengan terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sebenarnya boleh scroll lagi. Kalau saya nak, 8 aplikasi boleh letakkan pada bahagian sisi. Jadi sekiranya anda memegang peranti seperti ini, anda seorang pengguna bertangan kanan, jadi daripada keadaan begini, anda boleh melancarkan aplikasi dengan mudah lagi kerana ia terletak pada bahagian kanan. Jika dibandingkan dahulu, jika anda mahu melakukan perkara yang sama, anda harus pergi ke bawah. Jadi, saya rasakan dalam hal ini, Samsung Galaxy Note Edge mempermudahkan anda untuk melancarkan aplikasi dengan pantas kerana kesemua butang-butang utama yang dulu tak pakai bawah, kini pada bahagian kiri. Jadi, saya akan menerapkan lebih banyak kepada penggunaan Note Edge ini. Bahagian Edge ini kan ialah keunikan peranti ini. Dan secara ikhlasnya, Galaxy Note Edge dan Galaxy Note 4 adalah dua peranti yang sama. Jadi, tak payah saya nak concentrate kepada fungsi-fungsi lain. Kita concentrate saja kepada fungsi-fungsi bahagian sisi. Jadi, kita akan teruskan selepas ini. Jadi, apakah keistimewaan yang ada selain apa yang saya katakan tadi? Okey, seperti saya kata tadi pada awal, kesemua butang-butang pintasan pantas kini terletak pada bahagian kanan. Baik, jadi saya melakukan swiping daripada bahagian atas ini ke bawah. Saya akan lakukan sekarang. Anda boleh lihat terdapat 5 butang di sini. Jadi, butang pertama, anda boleh mengubah bahagian sisi menjadi pembaris dengan sukatan yang betul. Anda boleh merubah antara sentimeter ataupun inci. Kita tutup semula. Terdapat fungsi jam randik jika anda nak. Terdapat juga fungsi timer yang rasanya agak menarik. Jadi, jika saya boleh katakan saya nak 40 saat, jika saya tekan butang start, anda boleh lihat bahawa bar bahagian kanan ini akan menurun untuk menunjukkan banyak-banyakkah masa yang tinggal. Jadi, pada fungsi ini anda boleh lihat apakah yang dilakukan. Ya, lihat di situ, semakin menurun. Okey, kita stop. Tutup semula. Seterusnya, kita pergi kepada bahagian lampu. Jadi, ini adalah lampu suluh saja. Nak lihat bahagian belakang lampu sudah menyala. Dan akhir sekali, terdapat fungsi untuk merakam suara. Jadi, anda boleh merakam suara seperti ini. Baiklah, kita tutup panel ini dan inilah panel yang ada. Jadi,
Kesemua yang dipaparkan pada bahagian tepi ini boleh anda lakukan customasi. Jadi jika anda mahu melakukan customasi, terdapat bintang pada bahagian atas. Lihat tu bintang. Anda tekan bintang tersebut, dia akan melakukan loading. Dan anda boleh menyusun semula aplikasi-aplikasi yang anda mahu diletakkan pada bahagian tepi dengan melakukan drag and drop. Katakanlah saya tidak mahu SMS, saya letak balik dekat sini. Dan saya mahu letak, katakan PlayStation. Jadi saya drag. Dan apabila selesai, saya tekan butang done pada bahagian bawah. Dan kini PlayStation terletak pada bahagian kanan. Jadi seterusnya lagi, jika saya boleh tunjuk, sekarang kita lakukan tatalan pada bawah ke atas pula. Okey, saya akan melakukan tatalan sekarang. Okey, akan dapat skrin tetapan di situ. Jadi ini adalah skrin tetapan untuk apa yang diberi nama add screen di sini. Jadi jika anda melihat, mula-mula kita ada peluang untuk melakukan manage panel. Jadi manage panel ni, jika bila sekarang saya mengambil untuk meletakkan panggilan dan juga untuk shortcut untuk melakukan panggilan dan juga penggunaan S Health yang akan melihat sejauh manakah saya berjalan dan jumlah tenaga yang saya telah habiskan untuk exercise. Itu pun kalau saya exercise. Seterusnya terdapat beberapa lagi yang diletakkan di sini, iaitu ada trending topic untuk Twitter, berita daripada Yahoo, berita daripada Samsung Sport, cuaca dan juga satu permainan di sini. Anda boleh memuat turun lagi tambahan dengan menekan butang saya tekan tadi. Terdapat beberapa lagi pilihan termasuk juga termometer jika anda mahu. Jadi buat masa ini, ini saja yang ada, masih lagi belum digunakan dengan sepenuhnya oleh penghasil app. Jadi seterusnya ada Express Me, di mana anda boleh memilih corak yang anda mahu letakkan bahagian tepi. Saya memilih hanya untuk memaparkan mesej kecil di bahagian tepi. Terdapat seperti rekaan geometri dan juga bulat-bulat seperti yang lihat sekarang. Information Stream, saya katakan tadi, anda boleh memaparkan berita-berita terkini daripada Yahoo Finance, Yahoo Sport dan Yahoo News. Jadi seperti anda lihat, buat masa ini hanya 3 services ini saja yang disokong oleh Node Edge. Jadi mereka nampaknya bekerjasama dengan pihak Yahoo. Kita ada Night Clock jika anda mahu gunakannya untuk jam pada waktu malam. Ini tidak kami gunakan sangat. Add Screen Text ni ialah untuk anda melakukan customasi apa yang anda mahu tunjuk bahagian tepi. Jadi jika anda melakukan screen cap katanya dan sokong kongsikan di laman sosial, anda ada macam ada watermark bahagian tepi. Jadi orang tahu siapa yang ambil gambar tersebut. Kita cancel. Dan juga last sekali, anda boleh lihat option diberi nama Show Add Screen on Left. Okey, ini adalah persoalan yang banyak kami terima di Twitter dan juga di laman, di mana apakah terjadi jika saya seorang pengguna tangan kiri, kidal. Cik, lihat, kalau saya tangan kidal, saya akan gunakan jari. Nak pergi ke bahagian sana adalah seakan mustahil. Okey, nak lihat eh, macam mana saya nak pergi belah sana. Jadi apa yang diberikan oleh Samsung ialah di mana jika anda seorang kidal, anda boleh pegang peranti secara terbalik sebegini dan segala antara muka akan dicerminkan, dilakukan flip di situ. Dan anda boleh lihat, ini adalah penggunaan Galaxy Note Edge oleh seorang kidal. Masih lagi boleh, tetapi anda boleh lihat satu flaw di sini ialah pembesar suara bahagian atas kini letak di bahagian bawah dan butang fizikal pula terletak pada bahagian atas. Jadi ada sedikit canggung dan kini anda boleh lihat sebenarnya walaupun fungsi ini disertakan, tetapi kata implementationnya masih lagi belum cukup sempurna. Baiklah, apa yang anda lihat sekarang ialah antara muka kamera yang telah dilakukan perubahan yang sangat ketara apabila digunakan pada Note Edge, di mana kesemua butang-butang fizikal yang butang-butang kapasitif yang terletak di atas skrin dahulunya kini diletakkan di bahagian atas. Jadi secara teorinya jika anda pegang macam ni, senang nak tekan butang shutter, nak lakukan rakaman pula tekan butang ini, dan tidak seperti ini. Dan bila anda mengambil gambar, anda boleh mengambil gambar dengan orang kata viewfinder tidak dicemari oleh elemen-elemen antara muka. Jadi jika anda mahukan elemen yang bersih, ini memang sesuatu yang baik dilakukan oleh pihak Samsung. Sungguh pun begitu, katakanlah anda mahu melakukan tetapan atau daripada sini anda melakukan tetapan, jari kena pergi ke atas untuk menukar mode-mode yang ada. Jadi adalah
sedikit sukar pada saya yang sudah bertahun-tahun biasa dengan penggunaan antarmuka on screen di mana semuanya terletak di sini. Jadi untuk merubahkan tu menyebabkan orang kata muscle memory tu dah terbiasa. Jadi mengambil masa seketika untuk saya membiasakan diri dengan antarmuka baru ini. Jadi ini dia. Jika anda boleh lihat, ia menyokong sokongan video 4K, UHD dan segalanya. Dan juga ada recording mode ni jika saya boleh sentuh. Ada fast motion dan slow motion untuk melakukan rakaman pantas dan perlahan. Terdapat pelbagai pilihan manual jika anda mahu. Jika nak option volume key di bawah ini untuk jadikan shutter pun boleh. Jadi tak perlulah anda menekan bahagian atas untuk menggunakan shutter. Satu yang menarik jika saya boleh tunjuk ialah ini ialah peratetapan yang disertakan oleh pihak Samsung. Jadi kamera-kamera Samsung memang terkenal kerana mempunyai banyak peratetapan untuk memudahkan anda mengambil gambar. Tetapi kali ini anda boleh lihat hanya 1, 2, 3, 4 saja peratetapan yang diberikan oleh Samsung. Jika anda mahukan lagi peratetapan, anda perlu memuat turun lagi daripada dia punya App Store tersendiri. Berikut adalah markah penanda aras untuk Samsung Galaxy Note Edge. Dan jika anda boleh lihat, sebenarnya kemampuannya adalah setanding dengan Note 4. Pengurangan sedikit saja, tapi anda harus ingat model yang kami ulas di Malaysia menggunakan pemproses 8 teras Exynos. Jadi sebenarnya perbezaan yang berlaku sini tidak berapa ketara. Dan ikhlas saya katakan, jika dibandingkan dengan Galaxy Note 4, Galaxy Note Edge adalah lebih pantas. Ya, ini adalah kerana banyak fungsi-fungsi tambahan yang selama ini disertakan oleh pihak Samsung pada peranti-peranti mereka seperti Smart Stay, Multi Window, semua tidak diaktifkan secara terus. Dan seperti saya katakan tadi pada ruangan kamera tadi, plugin-plugin peratetapan juga tidak disertakan, anda harus muat turun sendiri. Jadi akibat tidak menyertakan banyak orang katakan bloatware atau fungsi tambahan ini, memang peranti ini berfungsi jauh lebih baik daripada Note 4 yang kami ulas. Dan kami ada hentam Note 4 itu kenapa sebuah peranti 8 teras RAM 3GB tetapi tidak berfungsi sepantas atau selancar seperti yang dikehendaki. Jadi bagi kami, rekaan Samsung Galaxy Note Edge ini memang menarik, satu inovasi terkini daripada Samsung dan ianya memang saya harus katakan kelihatan cantik, sangat menarik. Dan apabila dipegang dan digunakan di highlight, ramai orang kata peranti apa ni, pasal tak terjual lagi. Bila digunakan orang kata apa tu, kenapa ada skrin tepi pelik macam ni. Jadi jika anda mahukan peranti yang menarik perhatian, memang Galaxy Note Edge ini sebuah peranti yang pasti anda mahu miliki kerana memberikan keunikan kepada penggunanya. Sebab bukan begitu, jika saya boleh katakan sedikit kerisauan di sini ialah bahagian tepi ini terdedah. Jika dulu sini ada bahagian besi untuk menyerap hentakan, jadi kalau terjatuh pada bahagian kanan seperti ini, saya tidak berapa yakin bahawa peranti mempunyai hayat yang lama, skrinnya akan bertahan dengan lama. Jadi saya lihat beberapa cangkerang yang disediakan oleh pihak Samsung sendiri. Bahagian ini terdedah kerana bagi membenarkan anda melihat glancing apakah yang ada di sini. Jika pada peranti lain Samsung sebenarnya ini, segala maklumat yang glancing tadi ada, kita ada tertingkap. Contohnya macam Note 4 ada tertingkap pada bahagian ini. Apabila casing ditutup, semua maklumat dipaparkan di sini. Pada Note Edge, saya lihat pada cangkerang rasmi, kawasan ini semua tertutup, skrin tertutup, tapi bahagian ini terdedah. Jadi kalau terjatuh, masih lagi ada kebarangkalian ia terjatuh terus di atas skrin. Jadi bagi seorang yang orang kata butterfinger, yang tidak berapa tahu menjaga peranti dengan baik, kemunculan skrin pada bahagian sisi ini adalah sedikit menakutkan kerana saya tidak yakin saya mempunyai kemampuan untuk menjaga peranti dengan baik. Tapi seperti saya katakan tadi, inovasi yang menarik daripada Samsung dengan pelbagai fungsi-fungsi tambahan, cuma mungkin setakat ini saya tidak nampak lagi ada wow factor atau keperluan untuk menggunakan skrin sisi dengan banyak. Anda boleh lihat tak berapa banyak pun, macam saya tunjukkan tadi, semua fungsi tambahan yang disertakan ianya juga tidak nampak seperti akan merubah pasaran sangat. Baiklah, ini adalah ulasan saya untuk Samsung Galaxy Note Edge, sebuah peranti yang mempunyai rekaan yang unik, aneh dan tidak pernah anda lihat sebelum ini dengan beberapa fungsi-fungsi unik menggunakan skrin tepi. Tapi arut ikhlas saya katakan buat masa ini, fungsi-fungsi tambahan yang disertakan dan juga sokongan daripada pembuat aplikasi, pembangun aplikasi sendiri
masih belum banyak. Mungkin kita boleh nantikan dalam masa beberapa bulan untuk melihat orang kata the true potential sebuah peranti dengan skrin CC. Adakah ia akan merubah lanskap penghasilan peranti di dunia seperti apa dilakukan oleh Samsung dengan Note, di mana semua orang pun nak menghasilkan phablet, hingga Apple sendiri pun sekarang dah hasilkan phablet walaupun dulu dihina. Kita tidak, saya boleh katakan saya tak boleh predict future, saya tidak boleh melakukan tilikan macam manakah pasaran akan berubah dalam masa terdekat. Tapi buat masa ini, pada harga yang saya dikatakan akan menghampiri RM3,000 adalah, orang katalah, masih lagi sebuah produk niche yang masih belum ditunjukkan full potentialnya. Masih lagi peranti yang baik setanding dengan Note 4, mereka yang sangat unik, dan jika anda mahukan sesuatu yang unik, ini dia peranti unik yang memasuki pasaran hari ini. Jadi sekian saja untuk hari ini daripada saya, Effi Saharudin. Jika anda mahukan lagi video ulasan pada amans.my, silakan di channel YouTube kami. Dan jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.